Belum. Betul. Aku in. Cepatnya dah dapat. Ha, sebelah tu OO tu row. Oh, semua tu. Ha. Oh. Kita apa yang sebelah? Masuk awal. Oh. Red metal. Mabule. Kena beli skin dengan tu lah eh. Sana yeah. Kena tak beli dia tak pakai kan? Ya, pakai sana kena tak cukup. Elan. Memang lah. Stack ke je eh? Pakai dua-dua. Ha, kena pakai dua-dua. Ada satu lagi awak sendiri. Wah, ada. Point. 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 Point ke tangga. Ha. Oh, window nak ni. Oi, window. Ya. Yeah. Window. Eh, pedih ya. Mission accomplished.
faham aku budak timbak lompat-lompat. Aku buta. Buat lah. Dia pakai red metal ada ni, red metal ada, red metal ada. Tangga wine, tangga wine.